Tajuk utama berita TV9. 23 penguat kuasa JTJ Pulau Pinang beri keterangan bangku siasatan kes rasuah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zaira Sri Zakaria. Seorang penunggang motosikal berusia 31 tahun maut selepas digilis dan diseret lori di lebuh raya Kesas arah Shah Alam. Kemalangan berlaku kira-kira jam 12:30 malam tadi. Mangsa dikenali sebagai M. Gobinaden cedera parah di kepala dan meninggal dunia di tempat kejadian. Kemalangan berlaku apabila mangsa dipercayai merempuh belakang sebuah kenderaan di Jalan Pelabuhan Barat lalu terjatuh. Kemudian mangsa dilanggar pula oleh sebuah kenderaan lain dan diseret sejauh 150 meter. Mayat dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah untuk dibedah siasat. Polis meminta orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kemalangan ini menghubungi Polis Trafik Kelantan Selatan untuk membantu siasatan. Seorang penyelia kedai emas maut ditembak sekumpulan penjenayah yang merompak premis terbabit di dalam sebuah pasaraya dekat Seri Kembangan malam tadi. Kejadian berlaku kira-kira jam 7:13 malam ketika premis perniagaan dalam pasaraya itu sedang beroperasi. Berdasarkan rakaman kamera lita tertutup CCTV pasaraya terbabit, tiga suspek yang menaiki motosikal meluru masuk ke kedai emas manakala seorang lagi menunggu di luar. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor SAC Fazil Ahmad berkata salah seorang suspek bertindak menembak mangsa yang sedang bertugas di kaunter. Mangsa berusia 28 tahun disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Empat dulang barang kemas berjaya dilarikan. Suspek kini diburu. Bayi setahun 6 bulan meninggal dunia dipercayai akibat terjatuh ketika memanjat jeriji tingkap di rumah pengasuhnya di Taman Kuala Kansar dekat Ipoh, Perak semalam. Muhammad Aidil Amshar Muhammad Hafizuddin disahkan meninggal dunia jam 9.40 pagi ketika dirawat di unit kecemasan Hospital Kuala Kansar. Ketua Polis Daerah Kuala Kansar, Assistant Commissioner Razali Ibrahim berkata, ibu mangsa Nur Syakinas Rosni menghantar anaknya ke rumah pengasuh jam 7 pagi dan ketika berada di tempat kerja, dia dimaklumkan anaknya dihantar ke hospital. Ibu mangsa memberitahu menghantar anak lelakinya itu dalam keadaan baik ke rumah pengasuh dan dimaklumkan bayinya terjatuh selepas memanjat jeriji tingkap dalam bilik. Pengasuh turut memberitahu bayi terbabit masih membuka mata ketika ke hospital. Doktor yang merawat memaklumkan mangsa sudah meninggal dunia selepas diberi rawatan pernafasan CPR dan dimasukkan bekalan oksigen selama 1 jam tetapi tiada tindak balas. Hasil siasatan di tempat kejadian mendapati tiada tanda kesan jenayah yang boleh menjurus berlakunya jenayah dan bedah siasat dilakukan mendapati punca kematian disebabkan masalah organ dalaman. Polis kini masih menjalankan siasatan lanjut berkaitan kecuaian terhadap penjagaan kanak-kanak. Seramai 23 penguat kuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Pulau Pinang termasuk 2 wanita dipanggil memberi keterangan hari ini bagi membantu siasatan kes rasuah diterima daripada pemilik syarikat lori. Semua mereka diarah hadir ke Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Pulau Pinang pada jam 8 pagi tadi. BH Online melaporkan senarai nama semua penguat kuasa terbabit sudah dimaklumkan kepada pengarah JPJ Pulau Pinang semalam. Mereka dijangka direman di Mahkamah Majistrik pada jam 10 pagi esok. Sementara itu, Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Operasi SPRM Datuk Sri Azam Baki mengesahkan perkara itu. Semalam 23 daripada 24 penguat kuasa JPJ Pulau Pinang yang direman SPRM Rabu lalu dibebaskan dengan jaminan. Manakala seorang lagi masih ditahan berikutan siasatan ke atasnya belum selesai. Tindakan bekas pegawai khas Datuk Seri Najib Tun Razak, Isham Jalil, memuat naik rakaman kamera lita tertutup CCTV prosiding perbicaraan bekas Perdana Menteri itu ke laman sosial sebagai menghina sistem perundangan negara ini. Rakaman itu yang ditonton lebih 18,000 serta turut dikongsi 3,200 akaun setakat malam tadi. Ahli Jawatankuasa Biro Perundangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia,
Saiful Ambar Abdullah Ambar berkata tindakan memuat naik rakaman ketika perbicaraan sedang berlangsung adalah salah kerana ia tidak boleh diedarkan, disalin semula atau dimuat naik dalam sebarang bentuk media dan bukan untuk tontonan umum. Dalam kenyataannya, penyebaran rakaman itu seolah-olah untuk menunjukkan mahkamah tidak memberi peluang kepada Datuk Seri Najib sekiranya didapati bersalah. Rakaman itu dipercayai diambil ketika prosiding hari kelima Najib pada Khamis lalu. Beliau berkata pihaknya akan membuat laporan polis berhubung perkara itu. Menjelang akhir 2020, Kementerian Pembangunan Usahawan menyasarkan hasil sumbangan ekonomi daripada perusahaan kecil dan sederhana PKS mencecah RM500 bilion. Timbalan menterinya Datuk Muhammad Hatta Mat Ramli berkata, kementerian akan memberi tumpuan untuk membantu usahawan PKS dengan mencari pasaran yang lebih besar, termasuklah mengeksport hasil keluaran mereka. Bagi mereka yang belum memulakan perniagaan, mereka digalakkan berniaga kecil-kecilan dahulu. Datuk Muhammad Hatta berkata, sehingga kini hampir 1 juta usahawan telah berdaftar di bawah kementeriannya dan 97% daripada jumlah itu adalah usahawan PKS. Menurutnya, walaupun jumlah usahawan PKS ramai, namun sumbangan mereka kepada ekonomi negara masih kecil, sekitar 37% keluaran dalam negara kasar KDNK. Berita TV9 berehat seketika. Selepas ini, kepelbagaian pencuci mulut berasaskan kacang soya. Laporannya dalam segmen Sedap selepas ini. Luar negara. Susulan pilihan raya Indonesia yang diadakan pada Rabu lalu, seramai 6 petugas pilihan raya KPPS dilaporkan maut disyaki akibat keletihan melampau. Seorang petugas berusia 54 tahun di Tasikmalaya, Jawa Barat dilaporkan rebah ketika sedang melakukan tugasnya. Dia disahkan maut selepas dimasukkan ke hospital pada hari yang sama. Seorang lagi petugas berusia 40 tahun dari Jawa Timur mengadu keletihan selepas bertugas harian di pusat mengundi di Malang. Menurut laporan Jakarta Post, 4 lagi kes dilaporkan di beberapa lokasi lain disyaki berpunca daripada keletihan melampau akibat bertugas dalam keadaan panas selama lebih 12 jam. Polis Bangladesh menahan 18 suspek termasuk seorang pengetua sekolah untuk membantu siasatan kes seorang pelajar perempuan dibakar sehingga mati. Menurut polis, pelajar itu dibakar sehingga mati atas arahan pengetua sekolah selepas mangsa membuat laporan kerana diganggu secara seksual. Nusrat Jahan Rafi, 19 tahun, dibawa ke bumbung sekolah agama dihadirinya di mana 4 penyerang memintanya menarik balik aduan gangguan seksual. Mangsa disimbah dengan minyak tanah dan dibakar kerana enggan berbuat demikian. Menurut polis, seorang suspek yang ditahan menuduh pengetua sekolah CSM Sirajuddin Daulah mengarahkan serangan itu. Polis juga tidak menolak kemungkinan pembabitan pemimpin politik tempatan dalam serangan itu. Menurut laporan media Bangladesh, pelajar lain sekolah itu turut melaporkan bahawa pengetua itu telah menyerang mereka secara seksual. Nusrat membuat laporan polis pada akhir Mac lalu. Mangsa melecur 80% tubuhnya disahkan meninggal dunia 10 April lalu. Kematian Nusrat mencetuskan bantahan di seluruh Bangladesh. Di Amerika Syarikat, sepasang suami isteri dari California yang didakwa atas tuduhan mendera 12 daripada 13 orang anak mereka serta mengurung dan membiarkan kesemuanya kekurangan zat dihukum penjara seumur hidup. David dan Louis Turpin menangis semasa sesi pendengaran hukuman apabila mendengar kenyataan daripada anak mereka dan ketika menyampaikan kenyataan mereka sendiri. Pasangan itu mengaku bersalah pada Februari lalu, masing-masing di atas 14 pertuduhan feloni termasuk tuduhan penyeksaan, penahan salah, kekejaman ke atas orang dewasa dan membahayakan nyawa kanak-kanak. Tindakan tidak berperi kemanusiaan pasangan itu terbongkar selepas seorang anak perempuan pasangan itu yang berusia 17 tahun berjaya meloloskan diri dari kediaman mereka di Paris, Los Angeles. Mangsa kemudiannya menggunakan telefon bimbit yang ditemui di kediaman mereka untuk menghubungi pihak polis. Polis yang menyerbu kediaman itu menemui 12 adik-beradik remaja perempuan itu yang berusia antara 2 hingga 29 tahun. Mangsa jelas kehilangan zat dan
dan berada dalam keadaan kotor, sementara beberapa daripada mereka turut dirantai katil. Pertempuran tercetus antara penduduk Palestin dan tentera Israel di tebing barat ketika pasukan rejim melancarkan operasi memusnahkan kediaman penduduk. Askar Zionis sebelum itu mengepung kediaman seorang pemuda Palestin yang didakwa membunuh seorang wanita pendatang Yahudi pada Februari lalu. Pertempuran kemudian tercetus dengan kumpulan penduduk Palestin yang membantah tindakan berkenaan. Tiada kecederaan dilaporkan. Rejim Israel sering melancarkan operasi memusnahkan harta benda dan kediaman penduduk Palestin yang dituduh sebagai suspek jenayah dengan alasan ianya untuk mengelak insiden berulang. Begitupun kumpulan hak asasi manusia dan penduduk Palestin mengecam tindakan itu yang disifatkan tidak adil kerana hukuman turut menjejaskan anggota keluarga penduduk yang terbabit. Adinda Sultan Kelantan, Sultan Muhammad V yang juga Tengku Mahkota Kelantan, Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra selamat melangsungkan istiadat akad nikah dengan warga Sweden, Cik Sophie Louise Johansson. Istiadat diadakan secara sederhana di Istana Balai Besar Kota Baru malam tadi. Tengku Mahkota tiba dengan pasangannya jam 8.20 malam. Hadir sama ke istiadat ini ayahandanya Sultan Ismail Petra Sultan Yahya Petra dan bondanya Raja Perempuan Tengku Anis Tengku Abdul Hamid. Istiadat diadakan secara tertutup turut dihadiri ahli keluarga, kerabat diraja dan sahabat terdekat pasangan diraja berkenaan. Majlis akad nikah diadakan selepas solat isyak dan dinikahkan oleh Ketua Hakim Syari'i Kelantan, Datuk Daud Muhammad. Manakala khutbah nikah dibacakan oleh Mufti Kelantan, Datuk Muhammad Syukri Muhammad. Tengku Mahkota Kelantan diputerakan pada 20 Januari 1974 di Istana Kota Lama, Kota Baru. Sebelum ini, Ketua Istiadat Istana Kelantan, Datuk Dr. Tengku Muhammad Faziharudian, Datuk Tengku Faisal memaklumkan Tengku Mahkota bertitah agar cenderamata sempena istiadat perkahwinan baginda disumbangkan kepada Badan Kebajikan Negeri Kelantan seperti Yayasan Orang Kurang Upaya Kelantan, Rumah Anak-Anak Yatim dan Orang Tua serta Persatuan Bulan Sabit Merah. Tapir Malaya mula disenaraikan sebagai spesies terancam pada tahun 1986 akibat peningkatan kes pemburuan. Menyedari populasinya kian berkurangan, kumpulan Garis Warna menganjurkan pameran tapir ramah bagi meningkatkan pengetahuan masyarakat terhadap haiwan itu. Bertempat di Matic Kuala Lumpur, pameran tapir ramah memaparkan hasil seni pelukis tempatan Arba'iyah Zain, Lal Mural, Nur Azmi Mokhtar dan Ida Sri Zulo. Menurut Arba'iyah Zain atau dikenali sebagai Abby Zain, sebahagian daripada hasil jualan karya mereka akan disumbangkan kepada pihak memerlukan. Di mana 20% daripada sumbangan ini akan kami beri kepada tapir konservasi, iaitu untuk MNS, Malaysia Nature Society. Kami mendapat sokongan daripada mereka, alhamdulillah, juga daripada perhilitan. Tapir ramah yang berlangsung sehingga 5 Mei ini juga menganjurkan pelbagai aktiviti, antaranya kelas menjahit tapir mainan, melukis atas kelas dan kelas mewarna. Pameran turut menampilkan karya seni kanak-kanak dari James Kids Spring Center dan karya puisi dari English for Life Center dalam usaha menggalakkan penglibatan generasi baharu mencintai haiwan unik itu. Pameran ini diadakan sempena Hari Tapir Sedunia 2019, iaitu pada 27 April setiap tahun. Berbicara tentang kacang soya, pastinya air soya ataupun tafufah bermain di fikiran. Dalam segmen sedap, Nik Munirah Nik Hassan berpeluang menikmati pelbagai menu berasaskan kacang soya yang disediakan sebuah premis pencuci mulut di Petalin Jaya, Selangor. Strawberry soy flay, matcha soy flay, shuai bingkut, soy frozen dan fried soy cubes antara menu terlaris di Soy Lab ini. Souffle ataupun dinamakan soy flay di sini adalah pancake yang menggunakan asas susu kacang soya. Bagi mendapatkan souffle yang terbaik, pengasasnya telah ke Jepun untuk mencuba sendiri souffle dianggap terbaik di Tokyo. Mempunyai dua pilihan, sama ada strawberry maupun matcha. Sebab dia sangat gebu, rasa macam bersalah bila nak
Betul. Sedap. Seterusnya, shuai bingket. Tahu fa ini dihidangkan bersama-sama cincau, berbola beras pulut, gula perang cair dan air soya. Sebab letak susu soya ni ialah untuk jadi dia more smooth. Oh, lagi smooth. And ni untuk rasa manis. Sebab tahu fa ni tak manis kan? Dan terakhir, boleh saya anggap sebagai bintang di sini, iaitu soy frozen ais kisar soya. Wow. What a good life today. Semua pencuci mulut ini ideal buat mereka yang mementingkan kesihatan kerana rendah gula, rendah kalori dan tinggi protein. Nik Munirani Hassan, sedap. TV9. Dekat sini bukan makan je tau, tapi anda boleh have fun playing around with the food. Mak kata jangan main masa makan tapi bolehlah hari ini. Sukan, bola sepak Liga Super. Aksi tunggal pusingan ke-10 malam tadi menyaksikan Terengganu FC kembali meraih rentak kemenangan selepas menumpaskan Felda United 2-1. Terengganu FC turun dengan azam tersendiri di depan penyokong mereka di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu melayan kunjungan Felda United. 3 kekalahan dalam aksi liga terakhir mereka menjadi motivasi untuk bangkit mengelak ditimpa malam berterusan. Felda United berjaya mempertahankan kedudukan 0-0 hingga tamat separuh masa pertama. Kebuntuan gol akhirnya terlerai 5 minit selepas separuh masa kedua menerusi penyudah penyerang import Cece Kipre. Sisa perjuangan Felda United hampir terkubur selepas itu apabila Kipre meledak jaringan kedua peribadi untuk melebarkan kedudukan pada penghujung permainan. Tetapi pelawat berjaya juga membelosi gawang Terengganu FC pada masa kecederaan hasil gol K.E. Keida. Namun sudah terlewat untuk menghalang kemenangan TFC dengan keputusan berkesudahan 2-1. Ianya kemenangan ketiga Liga Skuad Bimbingan Irfan Bakti di Abu Salim, manakala kekalahan kelima dialami Felda United yang menghuni tangga kedua terbawah. Senarai 18 pemain yang akan mewakili negara pada kempen hoki FIH Siri Akhir 2019 akhirnya dimuktamadkan. Berdasarkan senarai itu, Ketua Pasukan sebelum ini, Muhammad Sukri Abdul Muttalib, kekal berada dalam perancangan Ketua Jurulatih Roylan Othmans selepas pemain berpengalaman itu baru sahaja pulih daripada pembedahan jari tangan. Penyenaraian Sukri dalam kempen hoki FIH Siri Akhir yang akan menyingkap tirainya 7 hari sahaja lagi sememangnya amat melegakan kem hoki lelaki negara selepas khidmat penjaga gol berpengalaman S. Kumar terpaksa diketepikan ekoran koyak otot peha sejak Februari lalu. Seperti dijangka, Sukri akan dibantu Muhammad Razi Rahim, Faiz Helmi Jali, Muhammad Najmi Farizal Jazlan dan Syed Muhammad Syafiq Syed Cholan di posisi pertahanan sambil Faizal Sa'ari, Muhammad Syahril Sa'abah, Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil, Muhammad Firhan Asyari, Nur Syafiq Sumatri serta Muhammad Azrai Aizat Abu Kamal akan memperkuat bahagian serangan negara. Tidak ketinggalan ketiadaan S. Kumar sekali lagi memberi peluang kepada dua penjaga gol antaranya Hairi Abdul Rahman dan Hafizuddin Othman mengembudi di gawang negara sekaligus melengkapkan senarai akhir 18 pemain menjelang hoki siri akhir FIH 2019 yang akan berlangsung di Stadium Nasional Hoki Bukit Jalil dari 26 April hingga 4 Mei depan. Skuad hoki lelaki negara akan memulakan aksi kumpulan B menentang Brazil diikuti China sebelum berdepan Itali. Sementara itu di Lille, Perancis, berlangsungnya aksi Extreme Kejuaraan Dunia Luncur Udara Tertutup. Ianya menarik penyertaan sehingga 300 peserta dari seluruh pelusuk dunia mengambil bahagian. Saingan menggabungkan disiplin payung terjun yang dilakukan secara dalam ruang tekanan angin tinggi. Sukan ini semakin mendapat popular dan berkembang menjadikannya aktif dipertandingkan serata dunia. Dengan itu, sekian paparan berita tengah hari ini. Laporkan masalah setempat dan sebarang cadangan ke talian hotline kami. Dan saya Zahira Sri Zakaria. Assalamualaikum dan salam hormat.